menyandarkan diri. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, dan ada perawi-perawi yang lain. Kandungan bab ini, yakni kandungan bab pertama, apa babnya? Tauhid, hakikat dan kedudukannya. Jadi ayat-ayat yang dibawakan untuk menjelaskan tauhid, hakikat dan kedudukannya, apa dia? Dijelaskan, diringkaskan oleh Syekh kita Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Pertama, hikmah diciptakan jin dan manusia oleh Allah. Apa hikmahnya? Tujuannya untuk beribadah. Ingat tuan-tuan, dalam surah Al-Qayyimah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, apa dia? Apakah kamu dijadikan sia-sia tanpa dipertanggungjawabkan? Ayat berapa tadi yang saya katakan? Saya dicatat di sini, kalau antum nak catat, ayat 36. Ayahsabul insanu ayyutraka sudah. Ayahsabul insanu ayyutraka sudah. Apakah manusia akan dibiarkan begitu saja dalam hidupnya, sepanjang hidupnya dibiarkan sehingga tidak dipertanggungjawabkan? Apa tanggungjawab kita? Tanggungjawab kita adalah menyembah Allah dengan tidak menyekutukannya. Itu tanggungjawab kita. Kalau kita sudah menyekutukan Allah, sama seperti binatang, malah lebih baik daripada binatang. Kerana binatang di akhirat nanti tidak dihitung, tidak dipertanggungjawabkan, sehingga binatang di akhirat nanti dipertontonkan kepada kita. Dia dijadikan apa? Turab, tanah. Kita tidak akan dijadikan tanah. Dua tempatnya, imma ke syurga, alhamdulillah, imma ke neraka, na'udzubillah. Ayat yang mengatakan bahawa binatang ini tidak dipertanggungjawabkan, dia akan jadi tanah. Binatang dijadikan untuk manusia, berkhidmat kepada manusia, supaya manusia memanfaatkan. Apa dia? Ya laitani kuntu turaba. Ya Tuhanku, alangkah baiknya kalau aku jadi seperti binatang, atau menjadi binatang, supaya tidak dihitung. Jadi tuan-tuan, saya, tuan-tuan, muslimin, muslimah, besok akan dihitung. Dan yang dihitung pertama sekali adalah akidahnya. Ingat Allah subhanahu wa ta'ala firman, innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat luaran kamu, tetapi yang dilihat dulu adalah hati kamu, ataupun akidah kamu. Kedua, ibadah adalah hakikat tauhid. Kerana kalau tak ada tauhid, ibadah tidak dihitung, tidak diterima, tidak dinilai sebagai ibadah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Anak katakan tadi, Yahudi, Nasrani, Majusi beribadah tak? Beribadah. Kenapa tidak dihitung? Kenapa tidak diterima? Kerana kesyirikannya. Semua manusia ingin beribadah, tetapi kalau ibadah ini disertakan dengan kesyirikan, maka ibadahnya tidak diterima. Itu sebab anak katakan, jangan kita katakan orang yang batal ibadahnya yang dikatakan orang Yahudi dan Nasrani, Majusi sahaja, tetapi orang yang dinamakan Ahmad, Muhammad, Amin dan sebagainya, kalau dia melakukan kesyirikan, nasibnya sama seperti Yahudi, Nasrani dan Majusi. Kerana man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum tersebut. Jadi ibadah adalah hakikat tauhid. Kerana pertentangan yang terjadi antara Rasulullah SAW dengan kaum musyrikin dalam masalah tauhid ini, yakni pertentangannya mereka kaum jahiliyah, kaum musyrikin. Rasulullah SAW kaum muwahhidin ataupun muwahhidun. Apa arti muwahhidin? Yang mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau seorang muwahhid, kalau ramai muwahhidun ataupun muwahhidin. Ketiga, barang siapa yang belum melaksanakan tauhid, belumlah ia beribadah ataupun menghambakan diri kepada Allah. Dan disinilah letaknya firman Allah, wala antum aabiduna ma'abud. Dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Bermakna orang yang beribadah, walaupun kuat ibadahnya seperti orang sufi, dahinya bengkak, sabarnya besar, malam tak tidur, tetapi semasa beribadah dia bertawassul. Bertawassul dengan siapa kan? Dengan syekh. Siapa syekhnya? Orang yang sudah mati. Sia-sia perbuatannya. Jadi orang yang beribadah seperti ibadahnya sufi, kalau dia tidak tobat, kalau dia mati, na'udzubillah, dia akan dihukumkan ke dalam neraka kekal selamanya. Ini orang sufi marah kepada kita, ya, dan marah kepada Muhammad Wahab. Orang-orang bid'ah pada yang marah kepada Muhammad Wahab kerana Muhammad Wahab berhujjah, bukan akal-akalan. Yang keempat, hikmah diutus para rasul ialah untuk menyerukan tauhid dan melarang syirik. Ayatnya diantaranya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allah mengatakan, tidak pernah aku utus walaupun seorang rasul kecuali diwahyukan, diserukan kepadanya supaya mengajak bahawa
tiada Tuhan yang wajib diibadahi atau disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Maka tugas yang paling besar kita sebagai pengganti Nabi dan Rasul, kita bukan menggantikan titlenya. Kita tak akan jadi Nabi, kita bukan mengambil pangkatnya, kita tak akan jadi Rasul. Tetapi satu yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, title ulama. Betul tak? Sebab kata Rasulullah SAW, setiap yang Rasulullah SAW tinggalkan ini dua rupa warisan. Al-ulama warasatul anbiya. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, walakin yuwarithu al-ilma. Para ulama ni keseluruhannya adalah waris pada Nabi. Siapa pewarisnya kita? Siapa saja boleh jadi waris Nabi. Dan Nabi tidak mewariskan dirham atau dinar, tetapi sebenarnya hanya mewariskan ilmu. Sebab kita katakan yang diwariskan oleh Rasulullah SAW dikatakan ilmu, ini dalilnya. Apa yang diwariskan? Dua, Quran dan hadis. Jadi ambillah ilmu ni supaya kamu jadi ulama. Tapi tugas pertama, bila jadi seorang ulama, jangan sibuk-sibuk dengan fikir sahaja. Bila sibuk dengan fikir, bergaduh besar. Kita kena sibuk membetulkan akidah manusia supaya manusia diterima amalnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa akidah, amal tidak akan diterima. Seterusnya, yang kelima, pengutusan Rasul telah mencangkup seluruh umat. Bahawa ajaran tuntutan para Nabi adalah satu, iaitu Tauhid, pemurnian ibadah kepada Allah. Semua Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi tugasnya sama. Sehingga Allah mengatakan la nufarriqu baina ahadim min rusuli. Kami tidak membeza-bezakan tugas para Rasul. Tugas yang pertama adalah membersihkan daripada kesyirikan. Ketujuh, masalah besar, iaitu bahawa ibadah kepada Allah tidak akan dapat terwujud dengan sebenar-benarnya kecuali dengan mengingkari taghut. Taghut saya katakan tadi, saya beri 3 contoh dulu. Pertama, apa dia Farid ingat? Setiap yang disembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap yang disembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna berhala taghut tak? Taghut. Wali-wali yang disembah jadi taghut tak kalau disembah? Apa saja yang disembah. Yang kedua, yang menyeru kepada kesesatan. Siapa saja yang menyeru kepada kesesatan itu taghut. Tentulah yang menyeru kepada kesesatan adalah syaitan. Sehingga Umar bin Khattab mengatakan bahawa taghut itu adalah syaitan. Semua taghut adalah syaitan, semua syaitan adalah taghut. Seterusnya, apa dalilnya? Yang mana dalilnya? Faman yakfur bil taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Barang siapa ingkar kepada taghut, yakni meninggalkan taghut, dan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada buhul tali yang amat kuat. Apa itu buhul atau tali yang amat kuat? Itulah Quran dan hadis. Apapun terjadi, pastikan ada Quran dan hadis. Bila ada Quran, ada hadis bertentangan dengan siapapun yang berkata, apabila kita kembali kepada Al-Quran, bermakna kita sudah berpegang dengan tali Allah. Sebab peganglah tali Allah, jangan berpecah. Siapapun yang berkata apabila bertentangan Quran hadis, maka kita katakan kita mesti i'tisam dengan tali Allah. Apa arti i'tisam? Berpegang. Siapapun, pastikan kata-kata manusia ini tidak bertentangan dengan Quran hadis, baru boleh diambil. Kalau bertentangan, kita ambil juga, bermakna kita sudah tinggalkan firman Allah, kita sudah tinggalkan tali Allah. Orang yang mengambil kata-kata manusia, meninggalkan firman Allah dan sunnah Rasulnya atau hadis yang sahih, sama seperti dia tidak i'tisam lagi. Allah mengatakan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpecahnya manusia apabila meninggalkan firman Allah. Berpecahnya manusia apabila meninggalkan hadis Rasulullah. Jadi supaya kita tidak berpecah. Tapi sekarang aneh ya, bila kita kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis, dikatakan kita berpecah. Mereka yang tinggalkan Quran hadis, bukan saja tinggalkan Quran hadis, mereka tinggalkan imam mereka. Contohnya Imam Syafi'i, imam mereka